Ekor misalnya tu sekarang tunggu anak buah saya lah. Nak tunggu dia. Tu nak gerak lah cek sebarau. Ada-ada lah, tak ada, tak ada lah. Cubalah eh. Okay, bye-bye. Slide. Ha? Ya. Alamak. Om. Beli. Oh, cantik Pak Is. Tu Pak Is cakap ada. Tengok, saiz tak? Oh, saiz juga lah. Oh, lama. Dia ambil apa ni? Mino apa ni? Haris. Okay, cun. Saiz lah. Aduh deh. Saiz. Yang lima jari. Tapau lah. Tu ada dua ekor. Tapau lah. Oh, slide. Alah, lucut. Biasalah. Sangkut eh. Tak nak cukai je pasal kena turun. Baik tak dalam. Insid. Allah. Akhir ada start juga. Tampam. Tampam Jawa. Start kan Tampam Jawa. Pun makan Mino Tampam Jawa. Okay, dapat berapa ekor je? 6 ekor. Saya banyak lucut lah. Saya ekor 2 je. Anak buah yang banyak ni. Tak tahulah apa dia pakai. Dia pakai ni kot. Okay.